السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وهدد عقدة من لساني يفكه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ارحم الراحمين وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين ولا حول ولا قوه الا بالله ولا حول ولا قوه الا بالله Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma yassir wala tu'assir wa atmim bil khair ya karim wa ba'id. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur kita ke Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita dapat bertemu pada hari ini dan menyambung kitab kita pengajian daripada kitab Mustika Hadis jilid yang ketiga dan kita masih lagi di dalam bab yang berkaitan dengan sedekah banyak hadis-hadis yang kita telah dengar berkaitan galakkan supaya kita sentiasa bersedekah sama ada dengan harta benda kita dengan tenaga kita buah fikiran kita sama ada dengan memberi makan memberi minuman memberi perkara-perkara yang boleh menyenangkan orang lain ataupun dengan wakaf ataupun dengan memberi jasa kepada seseorang kita tak boleh buat kebaikan itu tapi kita tunjukkan jalan kita temukan kepada orang yang boleh memberi kebaikan kepada orang yang meminta kebaikan itu maka kita sebagai orang tengah itu juga dianggap sebagai orang yang telah berbuat baik kepada orang lain. Maka, apabila kita mendapat kebaikan, apabila kita menerima kebaikan daripada orang lain, maka wajiblah kita menghargai kebaikan itu. Bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT dan berterima kasih kepada orang yang memberi bantuan kepada kita. Walaupun bantuan yang diberi itu kecil ataupun besar, Namun bantuan yang kita kena terima, kita terima itu patutlah kita berterima kasih kepada orang yang membantu kita dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat yang Allah kurniakan itu. Apabila seseorang itu berterima kasih kepada orang yang berbuat baik, maka sesungguhnya orang itu telah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah amat cinta amat suka kepada orang-orang yang bersyukur dan Allah murka kepada orang-orang yang kufur antara tanda orang yang bersyukur itu ialah orang tersebut berterima kasih terhadap orang yang melakukan kebaikan kepada kita dan nikmat yang kita perolehi itu perlulah kita gunakan Ha, pada tempat-tempat yang diredo'i oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk membalas kebaikan yang dibuat oleh orang kebaikan yang kita terima itu kadang-kadang kita mampu membalasnya dengan balasan yang setimpal. Dan kalau kita mampu lebih baik kita balas kebaikan itu dengan balasan yang lebih baik lagi daripada apa yang kebaikan yang kita terima dan kadangkala kita tidak mampu nak membalas kebaikan yang diberi oleh seseorang kepada kita maka Islam mengajar kepada kita berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita telah bicarakan sebelum ini kalau kita tidak mampu untuk membalas kebaikan seseorang itu maka setidak-tidaknya hendaklah kita doakan kebaikan kepada orang tersebut kita berdoalah selalu bagi orang yang membuat kebaikan kepada kita ini sehinggalah kita mengetahui dengan yakin bahawa kita telah membalas kebaikan itu dengan sempurna maka antara cara untuk kita membalas kebaikan orang ialah dengan kita sentiasa mendoakan kebaikan bagi orang yang melakukan kebaikan kepada kita kadang-kadang kebaikan itu berbentuk harta berbentuk bantuan tenaga, fikiran dan kadang-kadang yang paling besar ialah kebaikan yang diberi oleh seorang guru kepada kita yang membimbing hati kita, yang mendidik diri kita untuk mengenal Allah dan yang mengajar kepada kita untuk hidup di dunia ini bagi mencapai kejayaan dunia dan akhirat. Ilmu yang kita perolehi ini tuan-tuan daripada seorang guru itu adalah suatu jasa yang cukup besar eh, jasa yang cukup besar yang perlu kita ingat eh okay? sebagai anak murid kita perlu ingat jasa guru sama ada kita pergi ke sekolah eh guru tu mengajar alif bata abc sekalipun kecil kita tengok tapi kita kena ingat dengan asas itulah kita akhirnya dapat pandai membaca dengan asas guru yang mengajar itu ketika kita berumur 6 tahun 7 tahun itu akhirnya kita dapat belajar Ilmu-ilmu yang lain. Kemudian kita dapat mengenal Allah, dapat mengenal hadis-hadis Nabi saw, dapat mengenal apa suruhan Allah, apa larangan Allah. Itu merupakan nikmat yang cukup besar yang kita perolehi daripada seorang guru. Maka hendaklah kita bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada guru tersebut antara lain dengan, dengan cara kita selalu mendoakan kebaikan kepada guru-guru tersebut antara hadis yang kita baca sebelum ini ataupun antara cara untuk kita berdoa kebaikan kepada seseorang itu ialah kita mohon kepada Allah supaya diampunkan dosa-dosa orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita seperti mana yang kita sebut pada minggu lepas apabila kita berdoa Allahumma ghafir lana dhunubana wali walidina wa ghafirillahumma kita doa supaya Allah ampunkan dosa kita dosa kedua ibu bapa wali walidina warhamhuma kama rabbayani saghira kemudian kita sambung waghfirillahumma limasyayikhina wa li ashabil huquqi alaina wa liman ahabbana wa ahsana ilaina wa liman hadana ila alkhair kemudian kita sambung doa itu ya Allah ampunilah bagi guru-guru kami yang telah mencurahkan ilmunya kepada kami dan bagi orang-orang yang mempunyai sesuatu hak terhadap kami dan bagi orang-orang yang mengasihi kami serta yang berbuat baik kepada kami dan ampunilah juga bagi orang-orang yang menasihati serta memberi pertunjuk kepada kami untuk mencapai kebajikan iaitu kejayaan kejayaan di dunia maupun di akhirat. Maka kita doakanlah selalu mudah-mudahan kebaikan yang kita dapat itu baik ilmu pengetahuan, bantuan, harta benda dan sebagainya itu dapat menjadi keberkatan bagi kita. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat itu berkat nasihat yang kita dapat itu dapat mengubah diri kita daripada baik kepada yang terbaik daripada buruk kepada yang baik Selanjutnya kita baca hadis yang seterusnya. Hadis yang ke-191 muka surat 357 dari kitab Mustika Hadis jilid yang ketiga. Ani Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu ma qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yashkuril qalil lam yashkuril kathir wa man lam yashkurin nas lam yashkurillah وَالتَّحَدُّثُ بِنِعْمَةِ اللَّهِ شُكْرٌ وَتَرْكُهَا كُفْرٌ وَالْجَمَاعَةُ رَحْمَةٌ وَالْفُرْقَةُ وَالْفُرْقَةُ عَذَابٌ Dari sebuah hadis disebut daripada sahabat Nabi yang bernama An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma ya, Sejuduna Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa yang tidak bersyukur akan sesuatu yang sedikit bermakna ia tidak bersyukur akan benda yang banyak orang bagi sikit kita tak bersyukur maka yang banyak pun lagilah kita tak bersyukur, ataupun yang banyak orang bagi pun kita tak bersyukur yang sikit lagi lah kita tak bersyukur ha. makna sikit banyak kebaikan itu yang kita perolehi maka perlu kita bersyukur ha. itu satu, yang kedua dan sesiapa yang tidak berterima kasih kepada manusia yang berbudi kepadanya, bermakna ia tidak bersyukur kepada Allah kalau manusia yang kita nampak ni yang beri kebaikan yang beri pertolongan kita tak berterima kasih maka kepada Allah Subhanahu Wa Taala lagilah orang tu tidak akan bersyukur pasal dia tak nampak Allah yang nampak ni depan mata kita pun kita tak berterima kasih maka kepada Allah lagilah orang ni tidak akan bersyukur ha. dan ingatlah menyebut-nyebut akan nikmat Allah bermakna orang itu bersyukur kepada Allah dan melupakan nikmat Allah bermakna orang itu kufur akan nikmat Allah. Makna kalau kita sentiasa menyebut kebaikan yang kita perolehi ini alhamdulillah Allah mudahkan saya, alhamdulillah Allah beri hidayah kepada saya, alhamdulillah Allah beri taufik kepada saya. Alhamdulillah saya ni ada buat benda ni, buat benda tu dan semua itu kita cerita bukan kerana nak membangga diri kerana nak menceritakan nikmat Allah yang banyak pada kita Allah bagi saya peluang ha, dapat bekerja di sini kemudian dengan gaji yang ada tu saya telah membuat bantuan memberi bantuan kepada orang dan sebagainya kita cerita tu bukan untuk membangga diri tapi nak menceritakan tentang nikmat Allah yang banyak yang Allah kurniakan kepada kita dan taufik ataupun hidayah yang Allah beri kepada kita untuk gunakan nikmat tersebut pada jalan yang Allah redai itu maka kita cerita kepada orang kerana mencerita tentang nikmat-nikmat Allah itu tanda kita bersyukur kepada Allah sebab kita tahu nikmat itu Allah yang beri dan dalam ucapan kita pun kita sentiasa alhamdulillah bersyukur kepada itu tanda kita beri. tapi kalau kita terima nikmat kita lupa kepada Allah kita lupa nikmat itu daripada Allah kita rasa itu kerana kepandaian kita kehebatan kita maknanya kita telah termasuk dalam golongan orang yang kufurkan nikmat Allah orang yang tidak bersyukur kepada nikmat Allah dan ingatlah kata nabi bersatu padu sesama umat Islam membawa rahmat dan berpecah membawa azab sengsara kesudahannya Dan akhir sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada kita, ingatlah bersatu padu sesama umat Islam akan membawa rahmat. Dan berpecah itu membawa azab kesengsaraan. Pasal tu kita sebagai umat Islam kita kena mencari jalan, mencari jalan supaya kita bersatu padu di atas nama Islam, bersatu padu di atas di atas gagasan setiap kebaikan perlu kita bantu membantu antara satu sama lain ha. tidak kira siapa keasalkan ada orang buat kebaikan maka kita jadilah pembantu-pembantu untuk kebaikan ini apabila orang cuba berusaha untuk menyatukan umat Islam maka kita perlulah memberi bantuan sokongan jangan kita pula yang menjadi parasit menjadi racun untuk memecah belahkan perpaduan umat Islam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu apabila umat Islam ini berpadu, bersatu atas nama Islam kerana menjunjung perintah Allah, kerana menjunjung kebaikan, maka rahmat Allah akan dilimpahkan kepada mereka. Mereka akan menjadi umat yang kuat, umat yang mulia, umat yang dihormati tetapi sekiranya kamu wahai umat Islam berpecah belah tidak mahu tunduk kepada Islam tidak mahu menjadi pembantu kepada kebenaran maka ingatlah azab akan menimpa kamu kehinaan dan kemiskinan akan melanda kepada kamu dan seterusnya hadis yang terakhir di dalam kitab ini hadis yang ke-192 An Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhuma qala Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man suna'i'lihi ma'roof, fakalil fa'ilihi jazak Allah khaira, fakad abligha fi thana." Diriwayatkan dari Syaikh Ussamah bin Zaid, Rabbil Allah anhumah, kata Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Talabr sabd, sesiapa yang dilakukan perkara yang baik kepadanya ada orang buat baik kepada kita dalam segala jenis bentuk kebaikan lalu orang yang menerima kebaikan itu berkata semoga Allah membalas kamu dengan balasan yang sebaik-baiknya eh orang yang menerima kebaikan tu dia ucap jazakallahu khaira ucap apa jazakallahu khaira apa maknanya semoga Allah Membalas kamu dengan... Sebaik-baiknya... Apa nak ucap? Jazakallahu khairah... Semoga Allah... Membalas kamu dengan... Balasan yang sebaik-baiknya... Jadi bila kita ucap macam tu... Kepada orang yang buat baik kepada kita... Kata Nabi... Maka sesungguhnya... Ia telah memuji orang itu... Dengan sempurna... Ha, maka... Kita ajarlah diri kita ni... Bila orang buat kebaikan kepada kita kita ucaplah jazakallahu khairah semoga Allah membalas kamu dengan balasan yang sebaik-baiknya itulah kesudahan hadis di dalam kitab tiga yang disusun oleh pengarang ini ha, tengok tuan-tuan eh. pengarang ni tulis kitab waktu dia hidup dengan kitab ini kita baca kita dapat ilmu sedangkan pengarang itu telah meninggal dunia ah ha, begitulah tuan-tuan akhir sekali dia bawa ucap apa jazakallahu khairah, maka kita doalah kebaikan untuk pengarang kitab ini mudah-mudahan Allah eh memberi kebaikan kepada mereka semua ini eh dan memudahkan urusan mereka dan mengampuni mengampuni mereka dan memberi kita ilmu yang bermanfaat eh, dan membimbing kita supaya kita dapat menjadi orang yang dapat memberi kebaikan kepada orang lain jadi begitulah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Sudah habislah kita kepada penghujung kitab Mustika Hadis jilid yang ketiga dan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah kerana kita telah menghabiskan jilid pertama yang membicarakan tentang rukun iman. Kemudian pada jilid yang kedua kita membicarakan tentang rukun Islam yang berkaitan dengan salat dan pada jilid yang ketiga ini kita membicarakan rukun Islam yang berkaitan dengan puasa dan juga zakat. Alhamdulillah dengan nikmat Allah kita dapat menghabiskan kitab ini dan mengikut apa yang ditulis oleh pengarang ini ada jilid yang keempat. Ha, Wallahu alam saya pun tak pasti lagi. Entah ada ke tidak saya pun tidak pasti lagi. Mudah-mudahan ilmu yang kita bicarakan ini dapat kita ambil manfaat dan kita dapat amalkan dan kita sampaikan kepada orang-orang lain. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ilmu itu, Allah ha, menjadikan amalan itu sebagai amalan salih yang dapat memberi kebaikan bagi kita di dunia dan juga di akhirat. InsyaAllah insya kita bertemu lagi dalam siri-siri yang seterusnya daripada kitab-kitab yang lain insya-Allah wallahu taala a'lam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh